Pergi ke rumah orang pun sama. Tak boleh nak ketuk-ketuk pintu rumah orang. Ada privacy. Sampaikan pergi ke rumah orang, kena minta izin. Al-istizanu salasatun. Fa'in uzina laka wa illa farji'. Nabi mengajarkan, hadis Bukhari Muslim, engkau kalau pergi rumah orang, minta izin. Tiga kali. Kalau diizin, masuk. Tak izin, balik, kata Nabi. Balik. Tak boleh. Kena hormati privacy, peraturan, personal space orang, kena hormat. Sama juga Nabi mengajarkan, kalau nak jumpa orang, kenalkan diri. Sama juga nak telefon orang. Ada orang ni, dia ingat dia popular sangat agaknya. Bila telefon orang, dia suruh kita teka dia siapa. Dia ingat kita tak ada kerja nak neka. Halo, siapa ni? Ay, takkan tak kenal. La ilaha illallah. Awak tak beradab. Dalam adab Islam, kenalkan diri. Hadis daripada Jabir radhiyallahu anhu. Ataitun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi dainin. Kana ala abil fadaqaqtul baba faqala man dha faqultu ana faqala ana ana ka'annaha karihaha. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Kata Jabir radhiyallahu anhu, aku datang rumah Nabi, beri salam. Assalamualaikum. Nabi jawab, "Waalaikumsalam." Siapa tu? Ai, kawanlah. Ai nak main kawan-kawan dengan Nabi. Ah, takkan tak kenal kau eh? Dia jawab begitu pada Nabi. Nabi, ana, kata Nabi. Saya. Nabi marah. Walaupun Nabi tahu tu Jabir, mana ada. Datang kenalkan diri. Assalamualaikum. Ya Rasul, Jabir boleh masuk? Masuklah. Baru masuk. Itu pun kalau Nabi suruh masuk. So kalau call orang, please introduce yourself. Jangan ingat popular macam orang terkenal. Dah. Hello, Assalamualaikum. Saya Haji sikit. Kenalkan diri. Ada. Betapa dan siapa pun kita, itu adab dalam Islam. Kenalkan diri, beri salam, minta izin. Jangan menonohnya masuk jabat orang. Tak boleh. Tak kena dengan kehendak agama. Ada peraturan. Sama juga kalau pergi ke tempat orang, rumah orang, jabat orang, jangan ketuk macam nak roboh pintu orang tu. Tak ada benar. Mana syarak? Adab Melayu tu tak payah ceritalah. Adab Islam itu di mana? Kata para sahabat, inna abwaban Nabi sallallahu alaihi wasallam kana taqra bil azafir. Sahabat mengatakan, kami zaman Nabi ajar ketuk pintu rumah orang pakai kuku. Hadis riwayat Bukhari dalam kitab Adabul Mufrad, bab adab mengetuk pintu. Macam dengar tak dengar. Bila dia tak dengar, nasib suruh balik jelah. Kalau dia dengar, dia buka dah. Nasiblah.